Demisia. Tu bot lah tu eh. Ada tu depan. Eh masuk beam tu. Jauh pun boleh. Dia nak pakai lagi. Yaya ke delete hari. Tu bot tu eh. Salah stop dia. Semua apa katok tu? Ada bos. Oh, sensus dia. Ada. Delorean. Alah pantat dua Ren. Ha, mini store. Ha, mini store dengan two box. Set ah. Set dah set tadi. Dua dua kat kat mini. Satu lagi gini. Tak ada. Satu kat bus stop bos. Bisnes dengan bus. Didi, Didi, Didi satu dengan habis dia. Ada tak? Dah apa, jangan duduk macam tu, bodoh kantoi. Aku set berapa? Atas dia, atas dia, atas dia, top dia, jangan, jangan, jangan free, jangan free. Dia turun, dia turun. Woi! Kimak jatuh, lancar lah. Alah. Benda boleh duduk tempat lain, belakang tu boleh. Tak sengaja eh. True Shell. Throwing Shell. Tak ada rasa tu. Eh bodoh lah Cina ni. Mana bodoh? Kat Didi. Kiri kiri. Bawa gisek bos. Gisek bos. Gisek bos. Base dia lah. Eh aku dah masuk dalam pun. Respon dia. Blast tu. Respon dia, respon dia tak tu. Respon dengan blast. Blast aku bentar. Ada siku lagi tu. Ada tu, kau post, kau post. Mail, email, mail. Ada mail, mail, mail. Tak boleh ada. Blast tu lah, mini store. Gigi gini. Siap lah. Kau set, kau stay sini. Boleh nampak. Didi masuk, Didi masuk, dia naik top. Top eh. Top saja, kiri kanan. Tak betul, tak betul, tak betul. Okey. Kiri, kiri. Nampak kan? Sekejap, aku duduk. Ada, ada, ada. Dia tujuh. Ada, ada, ada. Belum, belum, belum. Belum. Dah tujuh, dah tujuh. Kanan ni? Lalu atas, lalu atas. Belakang, belakang. T-back dia, T-back dia. Dia langsir je. Ada ni. Eh, tu sempat, tu sempat. Best step, best step. Dah kulur gini. Gentry, gentry. Abah kau lagi mi. Stay, stay. Didi, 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 didi. Bapa ah bodoh Cina ni. Dia pantat aku record. Media tu. Babi ya. Babi ya. Bos, kau pergi ke top? Aku. Semua lah bos kat top tu. Aku tengok rush. Semua bos kat top tu. Semua top rush. Media. Dah. Ada rush, ada rush. Ada rush. Ha. Oh, betul sharp shell bapak. Kau dah semua belum? Kau tak semua lagi kan? Tak sempat bodoh aku.
baling dari broken window tu lah. Hey. Alah, dekat bawah, pergi L L L. Tangga L ni. Tangga L kiri kau. Ah, kau dah turun dah. Tangga L. Kat tol satu. Kau kaki. Smoke top, smoke mid dia dah. Kopi semua. Kau smoke top, aku smoke A. Smoke dia dekat window tadi bangang, mana sempat. Dekat window? Ya. Yeah. Ada dia kat sini. Baik, Ri. Speak it lah. Ke window. Smoke bos. Ada orang shoot. Gantry satu lah. Set bos, set bos. Salah. Set bos. Tangga. Alah. Top. Tak tempat. Tak tempat kepala kau. Tak tempat kepala bos. Beat. Delu, dia takut, dia takut. Siap. Otak kau. Jaga. Tu atas tu. Delu eh. Ni ni atas bos, ni atas bos. Alah. Ya, ada siapa lagi? Main game, main game. Dah pergi saya semua. Dah pergi semua. Lepas mana? Lepas. Eh, dua. Tubok. Tubok. Tubok apa? Makan van. Dia. Alah, dapat A, dapat A. Polis kah tu. Tubok lah tu bos. Polis kah? Ben. Belakang van. Ada. Defuse bos. Middle lah ni. Intrigate. Mission accomplished. Thank you. Betul. Wah, scary je. Slope dia. Gas tank dekat broken window 2 lah. Minyak dia tak ada situ pantat. Minyak jaga ini. Sorry. Be back. Store back 2. Beli bottom 1 kot. Okay, store dia. Masuk air sini. Eh, pergi. Ben. Dekat tubok. Mission failed. Atas. Penjaga B, bos. B pula. Okay. Yalah. Slope eh. Free je pun. Kimi, dah situ lah Kimi. Aku jaga mid lah. Okay, area spawn dia 2. Kat tengah-tengah. Buat top 1 lah. Ini clown dekat aku eh. Clown dekat aku. Ada kat Kimi? Tak ada, tak dengar. Kau miss tu kan cakap apa?
top down lah. Haa, kedut dia. Gagu lah tu lah. Dia pergi Mary. Yang kat kau mah pergi Mary. Dia pergi Mary top. Caka lah kau. Nero. Nero lah. Dia mission accomplished. Okay, duduk. Dia rasa ya? Dalam A2. Satu lagi, dekat polis kau, dia masuk store, ok polis kau, polis kau. Tak payah pantat Kimi. Dah tak ada Kimi. Babi Kimi. Buat apa? Main kapak. Tak ada. Jadi Didi. Dulu. Rifle lah. Ada. Full. Ada lagi kat bawah. Kat wall. Depan eh? Kanan. Mas. Dulu bo. Rifle. Polis dulu. Mission accomplished. Team victorious. Mate.